Video kali ini cikgu akan membincangkan tentang peristiwa bergabung. Okay, maksud bagi peristiwa bergabung itu ialah gabungan dua atau lebih peristiwa dalam satu kesudahan. Dan untuk mengira berapakah bilangan ruang sampel ataupun kesudahan bagi peristiwa bergabung ini, kita boleh menggunakan rumus seperti yang cikgu tunjukkan, iaitu sama dengan bilangan bagi peristiwa A kita darabkan dengan bilangan bagi peristiwa B. Okey, untuk lebih jelas bagaimana nak menggunakan rumus ini, kita teruskan melihat contoh satu. Kesudahan yang mungkin bagi dua orang murid yang bermain gunting batu kertas. Okey, so di sini ada dua orang murid dan permainan yang mereka mainkan ialah gunting batu kertas. Okey, untuk murid satu, dia berpeluang untuk menunjukkan tiga kali sama ada nak menunjukkan gunting, batu ataupun kertas menggunakan isyarat tangannya. Dan untuk murid B juga berpeluang untuk menunjukkan tiga kali. Jadi nanti kesudahan bagi peristiwa ini adalah bersamaan, bilangannya adalah bersamaan dengan 9. Okay, bagaimana kita nak menyenaraikan semua kesembilan ruang sampel bagi peristiwa ini? Jadi untuk itu kita boleh menggunakan gambar raja pokok. Okey, kita ada murid satu dan kita ada murid dua dan juga kesudahan ataupun ruang sampel. Okey, jadi murid yang pertama dia boleh menunjukkan sama ada pertama kali gunting, kemudian batu dan satu lagi ialah kertas. Jadi murid yang kedua juga berpeluang untuk menunjukkan gunting, batu, kertas. Okey, begitu juga yang ini. Batu dan kertas. Dan ini adalah kesudahannya yang pertama, iaitu gunting-gunting, gunting batu dan gunting kertas. Kemudian untuk yang ini, biji, bibi, BK. Dan untuk part ini, KG, KB dan KK. Jadi yang semua ni adalah ruang sampel untuk peristiwa ini. So untuk menyenaraikan, dimulakan dengan tata tanda set dan kita senaraikan setiap satu tu dalam kurungan GB, GK, BG, BB, BK, KG, KB dan KK. Dan kita tutup tata tanda set itu. Dan kalau kita kira semuanya ada, bilangannya ada 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Sama seperti jika kita menggunakan rumus. Tetapi rumus ni digunakan hanya untuk mencari bilangan. Dan kita perlu senaraikan semua bilangan kesembilan-sembilan kesudahan itu tadi secara lebih terperinci. Okey, untuk contoh yang kedua ini, tentukan bilangan
dan ruang sampel bagi peristiwa berikut. Okey, tiga keping kad bernombor 1, 2, 3 dimasukkan dalam sebuah kotak. Kemudian, dua keping kad dikeluarkan secara rawak tanpa pemulangan. Jadi, untuk menentukan bilangan, sekali lagi kita boleh gunakan rumus ini. So, di sini kita berpeluang untuk mengeluarkan dua keping kad, iaitu dua kali cabutan. Okay, so kita boleh tulis untuk cabutan pertama, cabutan kedua dan kesudahan. Okay, kemudian kita ada tiga kad bernombor 1, 2, 3. So dengan menggunakan gambar rajah pokok, kita boleh tulis keadaan itu seperti berikut. 1, 2, 3. Jadi untuk bilangan peristiwa A, permulaannya kad itu ada 3 dan jika satu kad tidak dikembalikan, iaitu tanpa pemulangan, bermaksud bilangan jumlah kad yang asal telah berkurang menjadi 2. Jadi bilangan untuk ruang sampel bagi peristiwa bergabung ini ialah 6. Okay, bagaimana untuk menyenaraikan, kita tahu apakah yang perlu disenaraikan untuk ruang sampelnya. Kita teruskan menggunakan gambar rajah pokok ni tadi. So, di sini, apabila satu telah dicabut dan tidak dikembalikan, bermaksud kad yang tinggal hanyalah nombor 2 dengan 3. Okay, di sini, setelah kita mencabut 2 dan tak dikembalikan, nombor kemungkinan pada cabutan kedua yang kita boleh cabut hanyalah nombor 1 dan 3. Dan ini, jika kad 3 telah dicabut dan tak dikembalikan, kita hanya berpeluang untuk membuat cabutan bagi kad bernombor 1 dan 2. Maka kesudahan yang boleh kita senaraikan di sini ialah 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 3, 2. Okey, so ruang sampel ialah 1, 2, 1, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, dan 3, 2. Dan bilangannya ada 6. Bilangan ruang sampel ataupun kesudahannya ialah 6. Okey, sama seperti penggunaan rumus tadi. Okey, seterusnya ialah contoh ketiga, iaitu dua keping duit shilling di lambung, yang mana duit shilling tu mempunyai permukaan angka dan gambar masing-masing. Jadi di sini, setiap shilling itu mempunyai dua bilangan, iaitu satu untuk angka dan satu lagi untuk gambar masing-masing. Begitu juga shilling yang kedua. Jadi bilangan ruang sampel yang patut kita dapat ialah 4. Okay, ini adalah penggunaan gambar rajah pokok untuk menyelesaikan untuk kita menyenaraikan kesudahannya. Okey, kita ada shilling 1, shilling 2 dan kesudahan. Okey, shilling 1 ada angka dan gambar. Begitu juga untuk shilling 2. Angka, gambar, angka, gambar. Maka kesudahannya ialah AA, AG, GA dan GG. Okey, so round sample atau kesudahan ialah AA, AG, GA dan GG.
Okey, begitulah penerangan yang dapat cikgu berikan untuk menjelaskan tentang peristiwa bergabung untuk video kali ini. Okey, yang penting pertama ialah bagaimana kita boleh menentukan bilangan ruang sampel, dan satu lagi ialah dengan penggunaan gambar rajah pokok, kita dapat menyenaraikan semua kesudahannya dengan lebih tepat, tak kurang dan tak lebih.